Allah sebut dah wa'adallahu, Allah telah pun menjanjikan. Kuk mana asalkan kafir neraka. Lalu kata ulama, oleh kerana Nabi Sa'id sebut dia bimbang kalau yang Nabi sebut tu fajir. Maka kalau fajir kita kena tengok, sebab fajir ini beriman kepada Allah Subhanahu wa taala tapi jahat. Fasik beriman dengan Allah tapi jahat. Zalim beriman dengan Allah tapi jahat. Munafik beriman dengan Allah tapi dinafikan keimanan itu. Wal iyadzu billah. Maka oleh itu dalam riwayat yang lain menyebut al-fajir idza kana fi inqita'i minad dunya wa ikbalin minal akhirah, maka tak kala dia berada di ambang kematiannya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, nazala ilaihi minas samai malaikah, maka turun kepadanya malaikat-malaikat juga. Seperti mana orang beriman mati didatangi oleh malaikat-malaikat, mereka juga mati didatangi oleh malaikat-malaikat. Bagaimana malaikat ini? Ghilazun shidadun, keadaannya sangat kasar dan sangat bengis. Neraka dijaga oleh malaikat yang begitulah sifatnya. Allah sebut kepada kita, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijarah 'alaiha malaikatun ghilazun shidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah sebut sifat ghilazun shidadun, makna dia sangat bengis, sangat kasar, sangat keras perangai mereka ni. Maknanya kalau dia menggasak kita, binasa kita. Itu keadaan malaikat-malaikat yang datang kepada orang yang fajir. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sudul wujuh, nak kenal mereka ini wajah mereka itu hitam. Allahu akbar. Dalam keadaan wajah mereka itu hitam, menunjukkan keganasan. Itu keadaan malaikat yang Allah cipta untuk mengiringi malakul maut, mencabut nyawa orang yang fajir ataupun kafir. Ma'ahumul musuh minan nar fayajlisuna minhu maddal basar thumma yaji'u malakul mauti hatta yajlisa inda ra'sih fayaqul ayyatuhan nafsul khabithatu ukhruji ila sakhatin minallahi wa ghadabin. Itu adalah ucapan malakul maut tak kala datang kepadanya, yakni kepada seorang yang fajir ataupun kafir yang akan meninggalkan dunia, yakni kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu kita dalam keadaan begini, bila kita faham hadis, tak semua orang mati boleh sebut rahmatullah. Yang kita asal mati kembali ke rahmatullah. Rupanya ada orang yang mati tidak kembali ke rahmatullah, tapi dia kembali kepada Allah dalam keadaan diazab dengan azab yang sangat dahsyat. Baik, tuan-tuan, kalau kita nak peringat semula sekejap hadis yang pernah kita baca, Abi Sa'id Al-Khudri dahulu, dia menyebut pertama, apabila orang ni diletakkan di dalam kubur, maka kubur cakap dengan dia, ama in kunta la abghada man yamshi ala zahri, sesungguhnya kamu adalah orang yang paling aku benci berjalan di atas belakangku. Kena laknat kita, kena sumpah kita. Kubur kata la ahlan wala marhaban, kamu tidak dialu-alukan di sini, katanya kubur kepada si mati tadi, kerana kamu adalah orang yang paling aku benci berjalan di belakangku. Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, fayaltaimu alaihi hatta
hatta yaltaqiya alaihi adla'uh. Maka pada waktu itu kubur yang sepatutnya menjadi tempat yang selesa bagi si mati tiba-tiba menghimpitnya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga kedua-dua belah tulang rusuknya itu merapat antara satu sama lain. Lalu Rasulullah, kata Abi Sa'id Al-Khudri, mengangkat kedua tangannya di hadapan para sahabat, lalu dia memasukkan antara jari-jarinya begini memberi isyarat. Begitulah keadaan orang yang mati dalam keadaan fajir ataupun kafir dihimpit oleh kuburnya. Itu yang Nabi sebut dalam hadis yang pernah kita bincang dahulu. Baik, maka sebelum diletak dalam kubur begitu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia telah didatangi oleh malaikat-malaikat yang banyak kepadanya dalam keadaan kasar dan sangat bengis, hitam wajah mereka, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka membawa kain kafan yang berbulu daripada neraka, lalu dia duduk di samping orang yang nak mati tadi, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesayup-sayup mata memandang. Summa yaji'u malakul maut, lalu datanglah kepadanya malakul maut, hatta yajlisa inda ra'sih, sehingga malaikat maut duduk di belakang, di bahagian kepalanya. Fayaqulu, lalu dia berkata kepada orang yang nak mati tadi, ayyatuhan nafsul khabithah, wahai jiwa yang keji, ukhruji ila sakhatim minallahi wa ghadabin, keluarlah kamu menuju pada murka Allah dan marah Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, tuan-tuan hadirin dikasihi oleh Allah subhanahu wa ta'ala, begitulah teruknya kematian dalam keadaan tidak direstui oleh Allah. Apapun, kullul lamma jami'ul ladaina muhdarun. Sebab tu Quran diturunkan oleh Allah, nabi-nabi diutuskan kepada manusia nak memberi peringatan. Alam a'had ilaikum ya bani adam alla ta'budus syaitan. Bukankah aku telah memberi peringatan, kata Allah Subhanahu wa taala. Daripada mana peringatan itu? Al-Quranu Al-Karim. Batu jangan kita baca saja Quran. Siapa yang mentaati perintah Nabi, ia pasti mentaati